الله الله أغثنا يا رسول الله، يا عظيم الجاه عليك صلوات الله. عبد بالباب يرتجي لثم الأعتاب، جد بالجواب مرحبا قد قابلناه. الله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Maka adalah itu perkara semua-semua ayat tadi tu. Kemari dulu, tidak ayat tadi. Ayat yang lepas tu. Setengah daripada bid'ah hasanah. Jadi yang lepas tu kita bahas tu. Bid'ah hasanah ni gapo dia moga. Ada tu ni. Bid'ah hasanah ni gapo dia moga. Dengan hadis kullu bid'atin dalalah, kullu dalalatin finnah. Tu lagu mana bahasa pada fuqahaknya, pada ulama mantiknya, pada ulama hadisnya dan ulama mutakalliminya. Tiga empat ulama dok bahas hadis tu semua tok orang panggil tok sepakat dengan pokok ulama Wahabi dok bahas. Ulama Wahabi bahas kata semua bilang oh sesat masuk neraka Wahabi. Itu. Maka adalah itu-itu perkara ialah setengah daripada bid'ah hasanah seperingkat dengan buat pondok-pondok. Jadi satu ada yang tulis lepas tu dan harinya satu bawah tu. Qalal Imam Abu Syamah, ni guru bagi Imamun Nawawi, Syekhul Musannif rahimahullahu ta'ala. Dia kata gapo Syekh Abu Syamah ni guru bagi Imam Nawawi. Wa min ahsani mabtada'a fi zamanina, dan setengah daripada benda di bila elok dari ni, di bila comel bagi bid'ah pada zaman kami ni, kata Imam Abu Syamah guru bagi Imam Nawawi. Ma yaf'alu, bagi hok dikerjakan fi kulli amin, pada tiap-tiap tahun, fi yaumi, pada hari muafiti yang muafakat, yang sepakat, yang kena li yaumi maulidihin nabi sallallahu alaihi wasallam. Bagi hok orang buat kerja ramai-ramai ni lah, siapa hari hok muafakat hari kelahiran nabi, manusia pakat duduk sambut maulud, katanya Imam Usamah. Maka tu dibilang sebagai bid'ah hasanah, kata dia. Gapo dia? Ma yaf'alu tu baik minas sadaqati, daripada buat-buat baik dengan sedekah, wal ma'rufi, dengan buat baik maknanya buat jamu ke gapo tak kira, wa izhari, dan menzahirkan, wa izhari zinati, menzahirkan kegembiraan maknanya, wasururi, dan kebahagiaan. Duk zahir kegembiraan dengan beraruk gapo semua sekali, dengan selawat ramai-ramai gapo semua sekali tu. Fa inna zalika, maka sungguhnya semua sekali demikian itu, ma'ama fihi, serta bagi ada padanya. Mana bagi ada dua kerja lagi dari itu tu. Bagi pada ma tu minal ihsani ilal fuqara'i, daripada duk buat baik kepada orang fakir miskin. Lihat ni. Pada bulan makhluk di zaman Imam Abu Syamah ni, orang-orang kaya-kaya kuat baik, orang miskin belum lembut, orang miskin ajak orang makan rumah, tu bersedekah orang miskin. Kenapa tu? Karena gembira pada hari kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semua sekali itulah ya syauru. Ada ni. Jadi tanda kata dia gembira bi mahabbatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi tanda kata dia tu kasih kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa ta'zimihi, dan mengagungkan Nabi, memuliakan Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa jalalatihi, dan memuliakan Nabi dan mengagungkan Nabi juga. Ada tu ni. Sallallahu alaihi wasallam fi qalbi fa'ilin zalika, pada hati orang yang mengerjakan demikian itu. Demikian itu buat sedekah, buat baik, jamu orang makan, gapo bergaruk, makhluk, gapo tu. Tu semua tu tanda orang tu mahabbah pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah ni. Tu bila orang mahabbah pada seorang, orang kasih pada seorang, orang tu akan dibakit serta orang dia kasih. Nah ni. Tu.
Itu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut eh. Seorang itu akan dibakit dengan serta hak dia, hak dia kasih. Kalau kita kasih kepada ulama, kita akan dibakit dengan ulama. Kalau kita kasih kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita akan dibakit dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Gitu. Almar'u ma'a man ahabba ilaih. Dan ini seseorang itu berserta dengan orang dia kasih di akhirat kelak. Wa syukran lillahi ta'ala. Dan maknanya itulah tanda sebagai syukur bagi Allah Ta'ala. Makna syukur ke Tuhan. Ala ma min bihi, di atas barang yang sabitlah dengannya, dengan barang itu. Mana barang? Barang pada kata ma min ijadi rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Daripada Allah Ta'ala menjadikan Nabi SAW, yang mana Nabi ni alladhi arsalahu, yang diutuskan Nabi SAW ni rahmatan lil alamin, rahmat sekalian alam. Itu adalah kitab I'anatut Talibin, karangnya Syekh Abu Bakar Abu Bakar Asyattah. Dia nakal perkataan Imam Abu Syamah, guru bagi Imam Nawawi pun, membila elok buat majlis maulid Nabi SAW. Habis itu masuk dalam bulat lagi dengan buat pondok seperekat, dengan buat pondok dan madrasah-madrasah misalnya. Tetapi jika dibuat dengan niat membesarkan bulan yang diperanakkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam padanya pada malam, kalau niat kata nak buat mauluk tu kerana nak besar majlis, mauluk tu kerana nak besar peranakan Nabi sallallahu alaihi wasallam lah. Kalau niat kerana nak tunjuk hebat, nak ni nak tunjuk piti banyak, piti lipah huwa, itu tak masuk dalam pahala lah, apa panggil, masuk dalam riuk gitu lah. Dan tidak digaulkan dengan permainan-permainan yang haram. Nak ni buat makhluk bahaya kita, itu bahaya kita, bahaya kita, lagu mana tu boleh pahala buat makhluk, boleh dosa buku main barai harai. Nak ni boleh suku-suku, tidak kata ada dem no hari ada tak, tak ada lah pahala makhluk dak. Pahala makhluk suku. Dia ni, pahala makhluk suku, pahala selawat tu suku. Kalau selawat-selawat ni amalan, dan ni, kok tak ada sebab tu hai tak terima. Tak ada sebab hatta buat dengan riak sekalipun. Hai ni, selawat dengan riak sekalipun. Oh tu betul hai terima lagi. Nak kata besarnya amalan selawat pada Nabi sallallahu alaihi wasallam ni, cuma kita yang malas berat mulut selawat. Ada berapa tahu? Kalau makan nganggur luah sangat hari. Ngerti ni? Makan nganggur luah. Anak selawat Nabi katuk mulut mahmin. Allah ada gapo dalam mulut tu. Tu. Misalan atau dengan tujuan-tujuan lain. Dengan tujuan-tujuan orang panggil riak kok ujuk takabbur, waktu semua tu orang panggil mengkurangkan pahala niat kita nak sambut maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Habis itu, dan di dalam hawi hawil fatwa bagi Imam Sayuti, bagi Sayuti Jalaluddin As-Sayuti, mensorehkan dengan katanya, kata Jalaluddin As-Sayuti, maka disunat bagi kita, bagi kita ni manusia mukallaf ni, orang Islam umat Nabi sallallahu alaihi wasallam ni, menzahir, menyatakan dengan zahir dia, dengan tubuh badan dia, syukur dengan diperanaknya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sunat tu. Imam Sayuti kata sunat. Ada Tok Guru ni kata tak ada sunat-sunat eh. Ada beda-beda pasal mulut ni. Ni. Pas Imam Sayuti dengan dia lagu mana? Mana hebat Imam Sayuti dengan dia? Oh hebat dia, muka dia ada panjang gelar dia, bentara datuk lagi. Nampak ni. Ulil amri lagi. Dari gerak lagu tu. Imam Sayuti dengan dia mana hebat? Cerak-cerak dah hebat Imam Sayuti. Pak nak pergi siapa? Pergi Imam Sayuti. Imam Sayuti kata sunat. Tapi Tok Guru Haji kata tak ada beda sikit apa. Tak ada beda sikit apa. Pak ada orang luar nak belo. Kono dia pehe sangat pasal mata daripada orang Kelantan teh. Nah ni. Bodoh sungguh. Bodoh orang panggil gitu. Apa cidik dah duk kecek ahli sunnah, duk buat gambar-gambar ulama gaul gitu gini. Apa duk belo benda lah kau salah. Kau akidah salah kena kata salah lah. Duk lekeh Nabi tu salah. Duk kata tak ada pedoh, tak ada padilak sikit abu tu salah. Ni padilak ada ni, di sunat. Sunat maknanya yusabu ala fi'li wala yu'aqabu ala tarkih.
Boleh pahala kita kerja, tak kerja pun tak dosa. Ha, gitu. Jangan berkata tak ada fadilah sikit apa. Sunnah. Sunnah kita zahir ke syukur kita dengan peranaknya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ah, nak zahir lagu mana? Zahir-zahir dengan berhipung, wipu ramai-ramai ada tadi. Dan berjamu, berjamu-jamu apa? Berjamu-jamu buat wak makan dan umpamanya umpama berhipung ada tadi. Baca qasidah, baca berzanji, apa semua sekali itu semua tu panggil tanda zahir kita syukur di atas beranak dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ah, apa hukum gapo? Sunnah. Sunnah kata Imam Sayuti. Kerana Nabi Muhammad sendiri. Kenapa sunnah tu? Ilat pada kata sunnah. Lihat ni, kenapa sunnah? Bukan ikut sedap Imam Sayuti nak kata sunnah, nak kata sunnah, bukan Imam Sayuti rekod-rekod. Dok, ada nah dia. Ada nah dia. Kerana nak kata tak ada pada nak sikit abuk tu tak ada nah-nah pun. Ikut palotok dia, logik dia. Nabi lahir, tiga duduk lahir mula. Supur kita-kita mula lahir. Mak dia tak tahu dia jadi Nabi. Belawak tu. Ni, mak dia tak tahu dia nak jadi Nabi. Belawak tu. Ya fikir dengan kepala tu. Pah, orang duduk cerita Nabi Muhammad SAW lahir tu tak serupa dengan makhluk biasa lahir. Lahir dalam keadaan sudah siap bersunat. Dan ni, dalam keadaan bersujud. Lepas tu, jari tunjuk-tunjuk isyarat tauhid Allah Ta'ala tu. Dan ni, isyarat apa tahiyat tu. Tauhid Allah Ta'ala, la ilaha illallah tu. Dia kata tak logik. Tak logik. Tu bahaya tu orang panggil orang jahil hukum akal, hukum adat tu. Jahil tu. Boleh bawa pada kupu, boleh bawa pada kupu. Makna seolah-olahnya kalau dia ada zaman Nabi, dia tengok Nabi lagu tu kan. Ada tak ni? Dia tak percaya Nabi. Ni sahih ni kata. Ni. Benda tak logik, bukan tak logik pada akal, tak logik pada adat. Benda tak logik pada adat ni sah menyalahi. Sah menyalahi. Tak logik pada akal tu baru orang panggil tak sah menyalahi. Ni tak logik pada adab. Pada adab sah menyalahi. Sah menyalahi. Nabi Isa kecil-kecil kecek dah. Kecek dalam dukung apa apa dalam buaya, dalam dukung mak dia Siti Maryam alaihi salam. Ni. Apa tu nak kata tak logik? Tak logik. Dia kata kalau Nabi Muhammad tu lahir lagu tu bersunat habis. Berimeh habis Abu Jahal belah. Pasalnya gelik Nabi Isa berapa orang? Berapa ekor pergi main Nabi Isa? Kau tengok kamar-kamar Nabi Isa kecil, tiga kecil tu kamar mana? Kau pergi main Nabi Isa? Tak pergi main-main kau? Wah, kupu kau kan pergi main, tak pergi main. Bukan dia tengok mukjizat tu. Ada dia ni. Dia tengok mukjizat, jadi pergi main. Tak tengok, tak pergi main. Pas kita, hayat hidup. So, yang mukjizat kau bisa tengok. Quran. Tu baca tak betul. Orang tegur main kau. Ada ni. Baca tak betul. Bahawa tegur main kau. Malah nak ngaji Quran. Masa tu ya, mukjizat air pada tu, tak biasa tengok pun. Tahu cerita ya Nabi belah, boleh ke apa semua sekali. Tu. Apa? Kita berimek? Berimek kan Nabi? Berimek. Apa orang duduk cerita kata Nabi lahir tak serupa makhluk biasa? Berimek ke? Muka benda tu orang panggil, apa? Irhas bagi Nabi. Irhas bagi Nabi. Wajib kita yang berdekat. Jadi orang kata tak ada Nabi Muhammad serupa, tika lahir tu tak ada sumber langsung. Nah, ambil daripada istimbak hukumnya. Kata tak ada fadilah langsung dah nak sambut makhluk dah ni. Makhluk ni hanya waktan dia Kristian pun tak ada dah ni. Masadir tak ada sumber. Masdar hukum pun diambil daripada Quran hadis ijma ulama ada. Hak ni ada ni. Hak kata sunat ada. Kenapa? Karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sendiri. Syukur ia Nabi akan syukur ia Nabi akan Allah Taala. Syukur atas apa? Di atas mengadakan dia Nabi rahmat bagi sekalian alam. Ni orang tanya Nabi kenapa Nabi puasa hari Isnin. Nabi kata kan hari Isnin ni hari hak aku lahir pada hari itu dari hak akak amal pada hari itu. Tu lah kata Nabi ihtimam. Nabi ambil penting weh hari lahir Nabi ni. Tu bukan dia sorang. Dia gamak dia hari birthday dia saja ya hak penting. Sambut birthday dia kat wakil besar. Tak padan nak sambut di Pulau Melaka tu gi pas ko Pulau Pinang. Ni depan kafe, oi kafe pula orang tanya nak nak cacik duit aku si Rodan ni. Sanggup hok tua dia nak sambut birthday dia besar yang birthday dia ni. Sambut oi kafe ni, ada fadilah besar ni. Gila cahaya kat umum tu ji. Cahaya waktu gitu haram tu cahaya kat umum gitu. Ngayu tu. Tengok. Nabi sendiri ihtimam kepada hari lahir dia.
Orang tanya Nabi kenapa puasa pada hari Senin? Hari itu hari aku lahir. Dari itu juga hari aku, hari amalan di akad pelangi. Sampai itu aku puasa. Sunat puasa hari Senin. Tapi nak ayat apa dia? Bukan nak suruh kita puasanya sunat puasa pada hari Senin. Ya keluarnya nak ayat kata Nabi nak ambil besar hari lahir dia. Hari lahir dia tu nak ambil penting juga. Bukan kata tak ada petis ke abu dah. Kalau tidak Nabi tak kata lah pula. Kerana hari Senin tak ayat aku lahir. Dan mengajar syarak bagi umatnya. Tadi. Mana Allah Ta'ala Nabi syukur pada Allah Ta'ala di atas mengadakan dia Nabi rahmat bagi sekalian alam. Lagi pula dan mengajar syarak bagi umatnya, umat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tu sebab tu Nabi sendiri pun syukur di atas Allah Ta'ala menjadikan dia pada hari Senin tu. Iaitu riwayat daripada Anas. Ini hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Bahawasanya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam akekoh ia Nabi. Nabi sendiri buat akekoh daripada dirinya diri Nabi, kemudian daripada sudah jadi Nabi dah. Lepas pada Nabi jadi Nabi, Nabi buat akekoh kali lagi. Ini buat akekoh jadi Nabi dia. Padahalnya telah datang warik, ada hadis, ada riwayat bahawa Abdul Muttalib tu punya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah akekoh ia Abdul Muttalib baginya bagi Nabi pada hari ketujuh bagi beranaknya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi ada cerita dah tu dia ada akekoh dah dia tika mana dia kecil mula. Ni tika mana belum lepas pada tujuh hari dia lahir tu dia Abdul Muttalib tu buat akikah ke Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi Nabi nya lepas jadi Nabi buat lagi akikah. Buat lagi akikah pada hari lahir dia tu. Dan adalah akikah itu, buat akikah ni tidak ditutup ulangkan dia kali yang kedua. Tak sunat ulang dua kali akikah. Ada wak dah sekali, wak pula akikah. Anak orang mana ni? Anak orang itu. Kewak dah itu, wak kali lagi, tak sunat ada. Ni, akikah sekali ya. Seorang anak, so sekali akikah. Ya lah. Tak sunat nak ulang tak? Kalau gitu ketiga apa weh? Tetaplah buatan perbuatan maknanya PN Nabi sallallahu alaihi wasallam itu buat akikah dua kali tu. Hak dulu tu dia buat dah. Hak lah tika jadi Nabi ni buat pula akikah. Sebagai menzahirkan, nyatakan zahir bagi syukur itu, syukur di atas hari lahir Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi buat makan. Nanti, akikah makan lah. Bukan sombak aku tu kayu dok mulut orang dah ni. Akikah ni buat makan lah. Nabi buat makan. Apa buat makan pada hari kelahiran dia? Sepenuh akikah. Tengok tu. Ada nak dakwa kita buat ni. Habis itu. Ilah akhir. Tengoklah kita lah. Lihatlah muka 1.9 ni juzuk 1 dan pada muka 1.9 1.89 mensoreh juga. Habis itu mensoreh juga dengan bid'ah hasanah yang diberi pahala atasnya atas orang yang mengerjakan bid'ah hasanah, kerana ada padanya pada buat kerja bid'ah hasanah makhluk Nabi SAW ni daripada membesarkan qadar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tu. Dan ni. Boleh pahala tu, boleh pahala. Kerana bid'ah hasanah ni masuk dalam jumlah sunat. Masuk dalam jumlah sunat. Bid'ah yang sunat. Fa in dakhala fi qawaidil mandubi fahiya mundabatu. Mundabatu. Maknanya bila masuk bid'ah tu dalam kaedah mandub, kaedah sunat, maka jadi bid'ah mandubah. Bid'ah yang sunat. Boleh hala. Walau Nabi tak ada buat pun. Dan menzahirkan keseronokan dengan beranaknya yang Nabi yang mulia itu. Tu boleh pahala. Kerana nak menzahirkan, nak membesarkan qadar Nabi. Lepas tu nak menzahirkan keseronokan dengan beranaknya Nabi yang mulia. Kemudian mendatang Syekh Sayuti akan cerita mereka yang memulai buat makhluk itu siapa. Dalam kitab Hawil Fatawa tu. Dia cerita siapa dia mula-mula buat makhluk. Memang bukan Nabi dah. Tapi nak kata besar makhluk ni. Sehingga
apa kita ada lepas tu, man jama'a li maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam, siapa-siapa dia buat perhimpunan majlis maulid nabi sallallahu alaihi wasallam atau dia berhimpun ikhwanan akan saudara-saudara dia, wah apa wahayyan dan menghidupkan akan majlis tu ta'aman akan makanan duk jamu hipun orang apa buat jamu wa akhla makanan dan mencantik mengelokkan menghiaskan makan apa tempat majlis tu dewe hok kita nak buat tu wa amal ihsan buat baik pula wa sara sababan likiraati maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam dan menjadi sebab bagi boleh baca cerita kisah-kisah nabi daripada maulid berzanji ke maulid dibain ke banyak-banyak kitab-kitab maulid tu ba'asallahu taala membaki oleh Allah taala akhirat kelak yaumal qiyamati ma'asiddiqina wasyuhada'i wassalihin akan baki di kalangan orang siddiq, orang syuhada, orang salihin wa yakunu fi jannatin na'im dia akan masuk dalam syurga yang orang panggil negara negeri yang penuh dengan nikmat itu siapa dia yang buat maulid ni siapa dia yang mula-mula buat maulid iaitu satu raja yang adil dan alim ila akhirlah banyaklah puji dia namanya siapa aja tu Abu Sa'id kau gitu kau Kubri bin Zainuddin ialah raja negeri Arbil di satu tempat ada satu negeri nama negeri Arbil ada nama raja Sa'id kau Kubri atau kau Kubro tu ada ialah gitu loh kau Kubro kau gari tak itu nak baca warna tu tak terang dah kan dia ni seorang raja yang adil dan bercerita oleh setengah-setengah mereka yang hadir ia setengah-setengah mereka akan jamuan maulid bagi raja itu ianya bilang pada itu sapat 5,000 kepala kambing yang dipanggang dan 10,000 ayam dan 100 kuda tengok besarnya majlis maulid kok dia sambut kok mula-mula buat majlis maulid raja adil negeri Erbil ni lah pastara mana buat sambut maulid ni dan ni buat aite syai-syai gitu ke patu isak-isak isya gitu lah selawat-selawat sallallahu alaihi wasallam lekok kan habis dak meleh kambing dan tu ribu kepala kambing dah buat ngapa panggil dia 10,000 ayam 100 kuda makan daging kuda 100,000 susu 100,000 susu dan 30,000 pinggir halwa dan benda mana ianya seru raja tu seru siapa dia duk buat jamu yang gitu seru kena ulama pakat jepuk ulama dan ahli tasawuf lihat ni orang tasawuf ahli fuqara orang miskin pakat gi belakang ke istana raja apa nak buat majlis maulid nabi sallallahu alaihi wasallam panjang cerita dia tu dan beginilah buatannya tiap-tiap tahun orang berlaku adat lagu tu lah tiap-tiap tahun siapa Rabiul Awal duk jamu besar lah raja negeri Irbil tu mula ribu-ribu ratus-ratus hutau gapo semua raja himar gapo pakat ibu abis ulama-ulama ahli tasawuf gapo miskin mari pakat jamu habis dalam istana dia kenapa tu? Kerana nak besar ke hari lahir Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan beginilah buatannya tiap-tiap tahun belanjanya 100,000 dinar dan berapa banyak lagi kebajikan yang lain-lain banyak lagi lah dan cerita oleh isterinya isteri siapa? Isteri raja tu bahawa baju bagi raja itu tak sampai harga 5 dirham oh, raja suhu sungguh ini baju raja sendiri itu regalnya tak sampai 5 dirham tapi kalau nak maulud habis dan sedekah habis kerana nak buat maulud Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka isterinya isteri raja tu pun merepek kepadanya kepada raja. Ngepeklah baju sendiri pun cap roda. Alah maulud tak besar sangat. Lihat ni. Baju sendiri soyok jariklah. Maka jawab raja itu ada bini ngepek jawablah. Pakai aku akan kain harga 5 dirham dan bersedekah aku dengan dirham yang lebih lagi itu terlebih baik daripada aku pakai yang harga mahal dan tinggal aku akan pakai miskin. Ha. Dan ini nak kata raja ni zuhud sungguh. Dia sendirinya pakai leke-leke lah.
Tapi kalau bak sedekah, bawa baik kau yang miskin, lebih-lebih lagi pada bulan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam, kau besar lagi kebajikan dia. Kau mewah lagi. Kau bazir lagi kalau kita kecek bodoh kan. Kau boroh lagi di waktu bi harta dia. Nak jamu ulama, ahli tasawuf, fuqara, orang miskin ke apa semua sekali tu. Tu. Nah tu raja hok mula-mula buat majlis Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pasal ada lah Maulid Nabi ni lah orang panggil ibadat yang paling dekat nak apa taqarrub dengan Allah Taala. Paling dekat nak taqarrub dengan Allah Taala. Kata je dalam kitab apa apa kitab dia tu dalil-dalil sufiah tu. Yusufiyah ke Gabriel ijab sah beli tu. Salah silah Yusufiyah fi adillatus sufiyah. Ada. Kata yang dalam kitab tu a'lam ketahui olehmu anna minal bida'i sesungguhnya setengah daripada bid'ah bida'il mahmudati bid'ah yang terpuji apa amalul maulidis syarifi buat maulid nabi ni minas syahril ladzi wulida fihi buat maulid nabi di bulan hok nabi lahir padanya pada bulan nah ni ha fa iza jtama'a fa ijtima'u maka beripung lisimai kerana nak dengar li, apa kisatik kisati sahibil mu'jizati nak dengar apa kisah tuai bagi mu'jizat itu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam lah alaihi afdalus salawati wa akmalut tahiyyati sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam tak bunyi selawat saya kau buta. Tu. Jadi mulia pada Nabi Syiah lagi daripada ahli sunnah. Kerana ahli sunnah ni bengong tak selawat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rega. Tu popok munafikun. popok munafikun tai goyak baru selawat, tai dok langsung lah. Selawat Nabi, selawat Nabi tak nanti kau pakai gendek. Baladi je nanti nak pakai gendek baru nak selawat Nabi. Wak gendek tu geng-geng bau semangat, tak ada gendek tak semangat. Tak ada syarat pakai gendek redok. Ni sebut nama Nabi sallallahu alaihi wasallam, sunat lawak dah redok. tu. Ha. Buat amalan mukluk tadi, beripo dengar kisah mukluk Nabi ke apa semua tu min azamil qurbati. Setengah daripada sebesar-besar amalan apa? Dekat nak mendekatkan diri kepada Allah Taala. Kerana apa? Kerana lima yashmalu, kerana bala yang menghimpun ke alaihi di atasnya, di atas wak makhluk dengan kisah-kisah Nabi sallallahu alaihi wasallam tu minal mu'jizati wa kasratis salawati. Dengar kisah tu we hok umpunya bagi segala benda, aslul asbab dia bagi. Dan asal bagi segala sebab. Tu Nabi kita ni asal bagi segala sebab. Nak boleh kata kita ni ada sebab Nabi kita ada. Kalau Nabi kita tak ada, Allah Taala tak buat asal lah kita ni. Tu. Nabi apa Allah Taala sebut dalam hadis ya. Laula ma laula kama khalaq khalaqta khalqa. Kalau tidak kerana muhin Muhammad, katanya Tuhan, nescaya tak menjadi aku akan segala makhluk ada ni. Jadi kerana apa kita ada? Sebab apa kita ada? Sebab Nabi. Nabi itu aslul asbab. Asal segala sebab. Jadi tak ada amal yang nak dekat diri dengan Allah Taala nanti buat maulid Nabi. Kenapa? Dengan buat maulid Nabi ni kita dengar kisah tu yang bagi segala asal silah kita, asal sebab kita. Lagu tu habis situ. Dan orang panggil tu bagi sahibul mu'jizat. Sahib bagi mu'jizat Nabi kita Muhammad SAW. Dia duduk bahaya Quran tu besar lagi. Quran tu satu juzuk daripada mu'jizat Nabi. Satu juzuk daripada mu'jizat Nabi. Hak tu yang kekal untuk jadi dalil bagi umat Nabi. Kata Nabi ni sebenarnya ngerti. Ini mukjizat banyak lagi mukjizat Nabi. Apa? Tuwe kereta dengan kereta mana mulia weh. Tuwe kereta dengan kereta mana mulia. Takut jik duduk cium kereta apa? Kereta tuwe. Ni tak boleh lah kereta Rio ni duduk cium. Duduk tabik ke kereta. Bodoh. Tabik ke tuwe kereta. Kereta ni. Walau kereta dia mahal pun iyalah, hebatlah. Ni setengah daripada kehebatan yang kaya. Tapi nak agung yang kaya, dia yang kaya. Harga tu Nabi pun.
Ni. Quran ni salah satu mukjizat Nabi. Banyak lagi mukjizat Nabi. Ada kata masyidih, ada kata Quran macam-macam. Nak misal. Ni. Hak mulia siapa dia? Mulia sahibul mukjizat mulia kali. Apa dia bengong. Duk nampak Quran mulia lebih pada Nabi. Bersama suruh Quran, ya? Bersama suruh Quran. bodoh mulai. Maka tahik kau makan berapa jadi bodoh gitu. Anak-anak yang dikasihi. Lihatlah sendiri di dalam hawi itu. Tengok diri lah kata, teh nak tulis-tulis panjang pun. Sehingga berjumpa hikmat Nabi SAW. Tidak menambah keamalan. Kenapa? Nabi sendiri, orang tanya, bapa kan besar sangat Nabi sendiri tahu amalan makhluk? Tu ada lagi kita hawi fatwa kita tu. Hikmat kenapa Nabi sendiri tak sambut makhluk? Tidak menambah keamalan pada bulan Rabiul Awal itu. Kenapa? Dalam bulan-bulan lain, ada fadilat yang tertentu Nabi tertentu dah. Ada pun bulan makhluk, Nabi tak tambah gapo-gapo syariat tak ada. Bukan Nabi tak sambut pun makhluk dia. Hanya isyarat-isyarat je. Puasa hari Isnin, kenapa? Itu je, kenapa? Kerana kasih sayang dengan umatnya, umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lagu mana kasih sayang Nabi? Iaitu takut Allah Ta'ala mewajib di atas umatnya Nabi. Kalau Nabi sambut makhluk, Rabiul Awal Nabi buat. Ni wajib sambut makhluk. Habis kena sambut makhluk habis umat Nabi jadi masyakah. Maka jadi masyakah, jadi memberati di atas umat Nabi. Tetapi sungguh pun Nabi tak sambut, isyarat mana iklan bi khafi, bagi tahu secara tersembunyi dengan hadis-hadis Nabi. Orang tanya Nabi kenapa puasa Isna, kerana hari aku lahir. Pak Nabi buat akikah juga kenapa? Kerana nak mensyukuri di atas kelahiran dia, awak pakai. Tengok tu orang panggil isyarat lah tu. Isyarat ia Nabi kepada kelebihan itu bulan. Dengan katanya, kata Nabi kepada yang menanya akan dia, akan Nabi, daripada puasa hari Isna. Kenapa tadi kita ada? Kenapa puasa hari Isna itu? Iyalah hari yang diperanakkan daku padanya pada hari. Maka mulia hari itu mengandung bagi mulia itu bulan yang diperanakkan dia. Dia Nabi padanya pada bulan. Habis itu. Maka sayugialah kita hormat dengan secukup-cukup hormatnya. Sayugio maknanya sunatlah, pentinglah, wajib jugalah maknanya kita ni hormat dengan secukup-cukup hormat. Jangan berasa moluk-moluk ni benda-benda biasa je. Tak. Nanti ni. Kenapa? Kerana Nabi sendiri pun kata hari itu muliakan aku lahir. Pak kita pun bila sampai hari Isna Rabiul Awal, 12 Rabiul Awal, kita pakat sahut makhluk dengan penuh-penuh hormat. Secukup-cukup hormat. Yang jadi pokok Wahabi tu. Gitu. Ada pun berdiri tatak kala disebutkan peranaknya sallallahu alaihi wasallam. Pada kisah makhluk itu pun setengah daripada bagai membesarkan Nabi sallallahu alaihi wasallam juga. Sunat juga. Kita diri cacir tika orang apa, orang siapa baca berzanji tepat nak mahalul qiyam dia panggil sunat tu. Sebut lagi tak berzanji wa qadistah sanal qiyam inda zikri maulidihi syarifi, dan disesungguhnya membila eloklah, membila sunatlah oleh ulama. Qiyam mana berdiri di sisi menyebut kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam a'immatun, oleh ulama-ulama. Ni. A'immah ulama-ulama, imam-imam yang muktabar. Imam-imam mana? Zuraya maramihi wa marma. Ulama-ulama, imam-imam yang mempunyai riwayat dan dirayah yang siqah semua sekali imam-imam tu. Jadi imam-imam ulama-ulama membila sunat apabila kita sapa baca tepat mahalul qiyam pakat cacah habis sallallahu ala Muhammad. Tu orang panggil sunat. Kenapa? Kerana ulama membila sunat Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak dia tu wafat sebagaimana manusia lain wafat. Ni. Kerana Nabi ni setengah daripada orang mati syahid. Sebagaimana Allah Ta'ala firman Al-Quran ke? Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, bal ahya'un, bal ahya wa in apa? Bal ahya' inda rabbihim yurzaqun. Tu. Jangan kamu kata orang yang mati syuhud, orang yang mati syahid itu ialah mati jangan. Bahkan hidup
Hidup dia di sisi Allah Ta'ala lah, rezeki Allah Ta'ala bagi. Jadi Nabi ni hidup. Bila kita buat maulud Nabi, siapa tempat mahal qiyam, pakat caca bangun tu kan apa? Karena Nabi hadir pada pada ketika kita duduk selawat pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa yang kata tak logik? Pak kalau ada sejuta majlis maulud, sejuta pak Nabi pergi. Ha tak belak. Ha ni. Ha tak belak. Kenapa? Karena rajulun qawi. Tu yamla'u kaunaini. Laki-laki yang kuat, nisbah kuat pada makam rohaniah dia tu memilik lebih daripada satu alam. Dan ni, dua alam mana berbilang alam dia boleh pergi. Ada tak boleh? Majlis maulud kita waktu sini. Saudara kita buat juga di Wisma. Empat lain buat juga maulud. Nabi tak boleh hadir belaka-laka. Nabi boleh hadir belaka-laka. Tu orang panggil kita ahli sunnah wal jamaah. Pergi lagu tu. Habis situ. Ada pun berdiri tatkala disebutkan peranaknya Nabi sallallahu alaihi wasallam pada kisah maulid itu setengah daripada bagai membesarkan Nabi sallallahu alaihi wasallam juga. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam yu'til hikmata man yasha' wa man yu'til hikmata faqad utiya khairan katsira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Allah.